Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang. Petang dah kan? Eh? Uh, yang berhormat, eh, uh, Saudara Wong Chia Zen, Esko, Hal Ehwal Masyarakat India. Ada banyak lagi portfolio dia. Salah satu dia. Eh, uh, Saudara Kumaresan, Saudara Selvam, yang sedang merakam. <laughs> <laughs> uh, abang kakak pak cik mak cik yang dijemput pada petang ni terima kasih kerana sudah hadir ke wisma susah juga nak masuk wisma ni kan memang jalan kaki jauh juga parking kat luar <laughs> dalam parking penuh Uh, terlebih dahulu saya ambil sepatah ini untuk mengucapkan selamat menyambut hari di Pabali yang akan jatuh pada 20 hari bulan nanti Uh, saya harap tuan-tuan dapat bergembira bersama dengan keluarga uh, <coughs> Ada banyak lagi perayaan uh, Masyarakat India, penganut agama Hindu uh, Yang disambut di negara ini Tapi bagi, bagi kita di Malaysia ni uh, Saya dipahamkan di Pabali adalah Satu uh, perayaan cahaya uh, Satu perayaan kebudayaan Masyarakat India yang disambut setiap tahun jadi saya telah uh, seperti selalu minta YB Wong dan saudara Kemerisen sediakan hamper untuk diagihkan di semua don. Ada don yang masyarakat India ramai dapat banyak, ada don yang masyarakat India tak ada. Di tempat saya sangat sedikit. Di belah Sik Baling, Baling ada lah, Sik tak ada. Nah, <cinan> don saya ada satu pengundi saja. <cần> tak ramai. Ha, kalau Bali ada ramai. Nah, ha, ini kota ada ramai, Kulim ramai, Jitra ramai. Jadi tempat yang ramai dapat banyaklah tempat yang kurang dapat sikit. You know, <coughs> agihan hempa. Tiap-tiap tahun adalah sikit tanda ingat kepada rakan-rakan kita masyarakat India uh, untuk menyambut di Pabli. Saya ambil kesempatan petang ni juga untuk uh, mengingatkan uh, masyarakat yang telah dewasa orang tua, tua untuk me memerhatikan gelagat orang-orang muda untuk terus memberikan pedoman dan nasihat. Banyak kejadian peristiwa dalam negara kita akhir-akhir ini dari kalangan orang muda yang mengejutkan kita orang-orang tua. Sangat terkejut ada pembunuhan di sekolah, ada rogol ada dera di kalangan anak-anak kita. Yang tentulah sebagai orang tua sangat merunsingkan. Kita akan tinggalkan dunia ini. Dan masyarakat baru akan tumbuh menggantikan kita. Semua orang hidup akan mati. Tak ada siapa pun yang hidup-hidup tak mati-mati. Semua orang mati. Dan kita tinggal kita punya anak, kita punya cucu di sini. Kita baliklah. Sudah sampai masa kita balik. Kita tinggal anak dan cucu dalam dunia yang penuh cabaran dan dogaan. Masyarakat yang telah tua, senior citizen, telah lalu banyak pengalaman. Ada orang kata, hantar apa hantar lah. Kita habak kat mereka. Sebelum tua kami pun muda. Betul tak Sebelum tua, kita pun muda. Orang muda belum tentu sempat tua. Belum tentu. Kita yang sudah tua, umur dah 50-60. Kita pernah muda. Budak-budak tu belum tentu sempat tua. Kalau dia buat kerja tak elok, kan? Tak dan tua sudah jalan lah. Jadi, sepatutnya Orang-orang muda, anak-anak cucu kita mendengar pandangan daripada orang tua-tua. Kerana mereka telah lalu pengalaman itu. <tuh> tak mungkin ada orang yang tidak terkejut dengan peristiwa-peristiwa kebelakangan ini. Dulu kita dengar di tempat lain. Di India, memang terkenal dengan kejadian rogol. Di negara lain, di Malaysia jarang. Tapi akhir-akhir ini Ada dua kejadian besar Di sekolah Yang dua tiga hari lepas Bukan rogol, bunuh Di sekolah Oleh anak-anak cucu kita Saya tak Rasa Penyelesaian Cara lama itu uh, Sesuai lagi Ingatan yang lebih Kerap yang lebih sistematik patut diberikan. Di sekolah dulu cikgu boleh rotan. Ada nakal sikit hantamlah. Kalau budak kena rotan tak balik cakap mak bapak sebab takut sebab mak bapak pun akan hantam lagi. Tambah lagi pasal hang buah <tambah> Bagi sikit-sikit lagi. Sekarang tak boleh. Di sekolah tak boleh rotan. Cikgu yang cuba mendidik generasi muda kasih rotan dia pula kena cash ada dua guru sekolah Cina rotan pelajar yang sama dua-dua guru kena cash di mahkamah berdepan dengan hukuman denda dan penjara guru sekarang jadi masyarakat kita jadi terlalu manja tidak boleh ditegur tidak boleh diasuh tidak hanya boleh guna kaedah lembut kaedah keras tak boleh Sebenarnya manusia ni ada kena lembut, ada kena keras, ada ketika sesuai cara lembut, cara diplomasi, ada ketika sampai diplomasi tidak lagi memberi kesan, dia kena keras. Rotan lah, tak jadi apa rotan, kawan-kawan bagi dia ingat. Saya masih ingat saya kena rotan, <laughs> saya pun pernah kena, tapi saya tak mengadu ke orang, malu. Mak bapak saya pun kalau balik habak, dia pun hantam lagi tambah. Barulah kita jadi orang. Sekarang ini dah tak boleh. Semua nak kena diplomasi. Nak kena berlemut. Sampai guru-guru pun kena cas. Betul. Sekalian saya fikir keadaan ini perlu diubah. Sesuatu perlu dilakukan. Supaya generasi yang kita nak wariskan dunia ini dapat menguruskan dunia dengan lebih selamat untuk semua orang. Tak boleh biar macam tu saja. Jadi saya ambil sepatah ini untuk ajak saudara-saudara pakcik-makcik semua. Tak kira lah masyarakat India, masyarakat Melayu, masyarakat Cina. Untuk mengawasi pembentukan generasi akan datang dari rumah. Bukan biar kat cikgu di sekolah, bukan. Dari rumah, dari bilik tidur, dari meja makan, dari dapur, dari ruang tamu, dari padang permainan mak bapak kena awasi anak-anak sekolah hanya satu part sahaja satu sebahagian daripada proses kehidupan anak-anak kita di sekolah selebihnya adalah di tengah masyarakat dan di rumah semua ini mesti dimulakan di rumah saya harap masyarakat kita dapat dibentuk Generasi yang akan mewaris, mewariskan dunia ini generasi yang terbentuk dengan sempurna untuk menghadapi cabaran-cabaran yang akan datang kepada mereka. Jadi tugas kita sebagai orang tua, tugas sebagai orang yang telah melalui proses ini, beri mereka pengalaman kita, beri mereka pemerhatian yang telah kita dapati. Sepanjang kita proses daripada muda menjadi tua setiap perbuatan akan ada akibatnya semua tindakan tindakan ada konsekuensis akibat akibat lanjutan daripada sesuatu tindakan akibat daripada membunuh dia akan didakwa didakwa dihukum dihukum kalau kena penjara seumur hidup habis hidup dia dia akan terkurung sepanjang hidup. Itu konsekuensi kepada satu tindakan yang tak fikir panjang. Bagi orang-orang yang macam rogol kan. Rogol beramai-ramai video. Video. Saya rasa elemen penting yang tertinggal dalam proses pendidikan ialah dosa dan pahala. Selain bagi pendidikan moral, saya rasa semua agama melarang rogol. Tak boleh buat kerja tu. Lebih-lebih lagi Islam. Walaupun rogol kategori tu muncul kerana kau tu bawah umur, maka dikategori sebagai rogol walaupun suka sama suka. Elemen mustahak untuk di beri penekanan ialah dosa. Perbuatan tu zina. Bagi hukum Islam yang melakukan persetubuhan di luar ikatan perkahwinan, hukumnya sebab seratus rotan. Besar kesalahan tu. Pasal dia konsekuensi daripada persetubuhan di luar perkahwinan ni banyak. Kehamilan di luar nikah, anak luar nikah, keturunan yang tak ada nasab nak buh nasab kat tu tak boleh di luar perkahwinan jadi perkara-perkara ni telah dihatur oleh Tuhan tapi kerana tidak diberi perhatian maka dosa dan pahala tidak diberi tempat dalam proses ini jadi kena perbetulkan untuk orang Islam kita beri ingatan amaran keras daripada Allah Subhanahu taala kepada perbuatan itu bagi agama-agama lain juga Pestubuhan di luar ikatan perkahwinan. Tentulah terlarang. Satu aib besar di, dari kalangan masyarakat mana pun. Di kalangan orang tua-tua kan. Oh, kalau tahu ni aib lah. Memalukan. Satu kejadian tak patut diberi tempat di mana-mana masyarakat pun. Jadilah saya rasa pesan kepada masyarakat kita yang perlu diberi penekanan moral etik bagi masyarakat Islam dosa pahala pembalasan syurga dan neraka kena masuk dalam semua proses supaya dia beri ingatan dan pedoman kalau tak ada benda tu orang benda tak nampak lagi dosa mana nampak kan tak nampak lagi aib sekarang ni aib telah berkurangan orang tak apa malu lah jadi kena ditimbulkan semula rasa malu rasa harga diri, rasa nak jaga maruah, jaga muka orang tua, semua itu kena masuk dalam proses pendidikan kita. Janganlah larang orang bila orang cakap, jangan kacau sekolah kami, janganlah macam tu. Semua orang nak beri nak beri sumbangan kepada proses pendidikan. Beri nasihat, beri ingatan. Janganlah larang. Ha. Ya. Jangan usik sekolah kami. Bukan nak usik. Kita pun nak terbabit dalam proses itu. Kalau orang ada pandangan yang lain, berilah ruang. Kita tengok pandangan mana yang lebih baik. Kita kumpulkan, kita laksanakan. Itu saja. Saya harap di Pabali tahun ini menjadi titik tolak perayaan cahaya. Titik tolak kepada kemunculan cahaya dalam kehidupan kita menerangi masa depan generasi baru generasi yang akan datang yang akan kita wariskan kehidupan ni dia ada pedoman untuk dia hidup pedoman untuk bergaul bercampur bercampur dengan orang pedoman supaya tidak melakukan perbuatan yang boleh menjejaskan masa depan selamat hari dipavali dipavali natkal